The court has decided Mahkamah Konstitusi telah jatuhkan hukuman. Adakah masih lagi kita macam mendesak mengatakan Mahkamah Konstitusi dalam membuat kesalahan dalam jatuhkan hukuman? Is it boleh tak kita dikenakan contempt of court? Okay. Saya sendiri telah mengambil bahagian beberapa kali mengatakan Mahkamah Konstitusi yang pertama telah melakukan kesalahan undang-undang yang begitu teruk kerana telah menidakkan hak Datuk Seri Negeri. Saya sendiri telah cakap beberapa kali. Kalau kita kritisis sesuatu keputusan Mahkamah, tetapi kita kritisis dengan cara bukan cara jijik ataupun cara yang kasar, tidak menjadi satu konten. Okey, terima kasih untuk saya satu soalan saya nak tanya. Adakah Datuk Seri Najib boleh diangkat semula menjadi Perdana Menteri apabila beliau mendapat pengampunan diraja ini? Okey, kalau soalan itu saya rasa mungkin telah terjawab dengan pelantikan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ya. Jadi kalau dapat satu pengampunan daripada Yang di-Pertuan Agong, apa-apa perkara pun boleh berlaku.